Apa khabar semua? So di sini kita ada satu power supply board untuk TV Sharp 32 inci ya. Dia nama dia LM 32185M kalau tak salah saya. So kita zoom sikit tengok. So ni power supply ni dah kena kilat lah. So jadi hari ni kita nak try tengok nak betulkan dia. Nak track actually saya just dah tahu dah apa masalah dia. Tapi nak pastikan sajalah. Dengan cuba membetulkan dia sama ada kalau kita dah ganti komponen tu, maksudnya kalau masalah semula hilang, betul lah masalah dia tu kat situ. Okay, so apa masalah dia ni? Yang ni dah kena kilat. Tiba-tiba satu hari tu kilat dan TV ni keluar bau lah. Cek bila dah keluar bau hangit macam tu, bila try on balik dia tak ada standby power. So biasanya pada power supply lah. Okay, pada power supply. So lama jugalah masa nak track ni sebab tak pernah buat kan. Main cuba-cuba je nak track mana satu komponen yang salah, yang bermasalah. Okay, nak pendekkan cerita, last sekali dapat track problem dia dekat bahagian sini Okay, zoom sikit. Dia dekat bahagian sini. Ni sebenarnya ada punya IC. Ada dia punya IC. Saya tunjuk ada chip macam ni. Kecil je. Dia dekat sini duduk ni. Allah. IC dia macam ni. Ini yang baru. IC ni yang baru, yang saya baru, bukan barulah, dah lama beli. Dekat sebulan lebih lah, ni baru sampai. Daripada China. Kalau kat sini memang tak jumpa lah IC ni. Kalau nak pergi kedai, memang biasanya kena tekan lah. Alright. Ini baru satu ni baru RM1.40. Tapi dia jual 10 dalam satu sepapan ni tu, lebih kurang RM14 lah. Okay. So IC ni yang bermasalah. Dekat sini, duduknya dekat sini. Dia dah short. Antara VCC dengan ground tu dah short. Tak silap istilah ni orang panggil short to ground lah. Habis semua kawasan ni. Tak tahu di kawasan ni lah. Habis semua short. Antara setiap komponen ni ada continuity. Kalau kita check dengan diode mode lah. Alright. So bila kita tanggal benda ni, cabutkan yang dah apa nama ni, dah rosak tu, chip yang dah rosak tu, so tak ada lagi short. So 99% rasanya ni lah komponen yang kita nak kena ganti. Alright. So tadi saya dah cabut yang rosaknya. Nanti nak gantikan ni lah dengan yang baru ni. Okay. Lepas tu kita try cuba tengok sama ada TV tu boleh on ke tak. Alright. Baik, so sekarang kita dah ganti pun chip ni. Okay, lagi agak sukar sikit lah sebab ini jenis SMD jenis surface mount device. Alright, so sangat halus. So ambil masa sikit lah. Sebab apa kita takut bila kita solder balik ni, yang antara ini pin ni dengan pin ni dia akan bersambung. Masalah yang mula-mula yang saya detect di sini adalah apabila dia punya
Kalau tengok datasheet dia, yang sini adalah VCC, dan yang sini yang nombor pin nombor ni nombor tengah-tengah di sebelah sini ni, ini adalah ground. Bila kita check continuity dengan multimeter ini dengan ini, ada beep lah, maksudnya dia dah short. Ni yang sini sepatutnya tak short. So sekarang yang baru ni tak ada short lagi lah. Yang lama tu dia short di sini. Alright. So kita tengok macam mana, sama ada okey atau tidak. Masalah utama saya ni, saya takut sebab apa? Komponen ni, nama komponen yang dia tulis di sini lain daripada apa yang saya order. Okey. Komponen ni sepatutnya berlabel 5A2R, something, tapi yang sampai di sini dia label dia 5AAR. Ya lah. So kita tengok macam ni, nanti sama ada berjaya atau tidak. Kalau tak berjaya, ada kemungkinan chip ni tak sesuai, ataupun mungkin ada masalah lain lagi pada board ni. Okay, so hopefully tak ada masalah lain lah, masalah ini saja. Okay, ni board dia kita dah pasang balik pada TV dia. So dia kita nak test lah, tengok berjaya atau tidak. Okay, pasang dia punya ni. On dia. Okay, ada lampu. Okay, alright. So sebelum ni tak ada. Sebelum ni kita on je, memang apa pun tak ada. Memang apa pun tak ada, lampu standby pun tak ada, apa pun tak ada. So jadi memang betul lah masalah dia pada chip tu tadi. Chip tu kita panggil, tak silap saya, kita panggil sebagai PWM chip lah, Pulse Width Modulation, PWM chip. Okay, apa nama ni, kalau kita cari dengan label dia, yang asal dia 5A2R, 5A2R. Okay, tapi yang ni, yang sampai pada saya ni, dia bukan 5A2R tetapi 5AAR. Okay, itu dia punya label lah. Tapi kalau nak cari yang kategori chip ni di internet, di label dia yang sebenarnya adalah NCP, tak silap saya, NCP 1251. Try search NCP 1251. Alright, so PWM chip. Okay, sebab kita try test. Ada gambar ke tak? So di belakang ni ada backlight. Saya tengok. Okay. Alright, okay, ada. Cantik. Alright, so cost untuk betulkan ni cuma RM1.40 je lah. Sebab apa, 10 ataupun sepapan tu dia ada 10 chip tu. Dia tak boleh beli satu-satu, kena beli 10. Semua sekali RM14. So total nak betulkan ni RM1.4 kupang sajalah. Alright, so alhamdulillah berjaya. Okay, sekian dulu.